Ringgit meneruskan penurunan pada awal dagangan hari ini. Sehingga 12 tengah hari tadi, unit tempatan itu disebut pada 4.015 berbanding dolar Amerika. Ringgit turut diniagakan lebih rendah berbanding mata wang utama yang lain. Berbanding dolar Singapura, mata wang domestik berada pada 2.842 dan diniagakan pada 3.206 berbanding yen. Ringgit berada pada 6.242 berbanding pound sterling dan diniagakan pada 4.015. 0.44 berbanding euro. Antara faktor yang menyebabkan penurunan ringgit adalah minat pelabur yang beralih daripada mata wang pasaran baharu muncul kepada dolar Amerika ekoran pengukuhan ekonomi negara itu. Selain unjuran kenaikan kadar faedah oleh Rizab Persekutuan Amerika Syarikat. Selain itu permintaan yang lemah di China, penurunan harga komuniti dunia serta sentimen pelabur. Bagi membincangkan lebih lanjut mengenai pergerakan ringgit ini, seperti yang saya sebutkan di awal tadi, kita telah pun menjemput seorang tetamu hari ini, penganalisis pasaran Encik Nazari Rosli berada bersama sama dengan kita. Assalamualaikum Encik Nazari. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Nampaknya masa yang cukup tepat untuk membicarakan tentang pergerakan ringgit yang ketika ini menjadi buah mulut ataupun sangat-sangat terkesan mungkin rakyat yang kebanyakannya di luar sana apabila ringgit saban hari di Uh, sebutkan uh, nilainya terus menurun dan sebagainya. Jadi mungkin ada kefahaman-kefahaman uh, yang tidak tepat tentang keadaan ini. Jadi inilah sebenarnya tugas Cik Nazari untuk memperjelas sebenarnya apa sebenarnya uh, penyusutan itu. Adakah ia menggambarkan kedudukan ekonomi atau bagaimana? Mungkin Cik Nazari boleh mula daripada uh, aspek itu. Okey, uh hal pertama yang perlu hmm. kita fahami sebagai rakyat hmm. Malaysia. Ya. Yeah. Apa ni kejatuhan ringgit yang berlaku pada kali ini? Hmm. Uh, berbanding dengan saya suka sebut apa yang berlaku pada tahun 97 98. Ya. Yeah. kegawatan uh, pada, ekonomi. Kegawatan ke. ekonomi yeah. uh, berpunca daripada krisis mata wang hmm. itu sendiri. Hmm. Hingga menyebabkan ekonomi negara betul-betul merudum. Hmm. Uh, untuk kali ini ia tidak berkait dengan sebarang krisis ekonomi economy. sebenarnya. Apa yang berlaku penyusutan ringgit ini seperti yang kita kata tadi, berpunca daripada pendapatan negara yang berkurangan disebabkan mm -hmm. harga minyak mentah pasaran dunia yang jatuh. Mm -hmm. Agak mendadak sebenarnya. Mm -hmm. Sebelum ini kalau kita fahami, mm -hmm. tahun lepas, satu tong USD, $110 USD. Tahun lepas? Tahun lepas jadi pada tahun ini dalam masa yang hanya tak sampai setahun telah turun kepada uh, di bawah 50 USD set uh, setong setong jadi uh, ini adalah penyebab utama yang menyebabkan uh, untuk ketika ini penyebab-penyebab uh, utama harga minyak uh, bukan uh, kita punya ringgit, ringgit jadi lemah di sebab ketepatan negara yang kekurangan uh, jadi itu adalah isu utama ...kepada kejatuhan nilai ringgit. Mm -hmm. Dalam masa sama, saya juga suka mengupas... ...seperti yang you dah mention tadi. Mm -hmm. Perkara kedua adalah disebabkan oleh faktor kekuatan... ...dolar Amerika itu sendiri. Mm -hmm. Pengukuhannya. Pengukuhannya. Yang mm -hmm. disebabkan pun semua orang tahu... ...kemungkinan besar pada bulan depan... ...mereka akan menaikkan kadar faedah mereka. Dan dana-dana di seluruh dunia ini... ...akan mula kembali ke sana. Apabila mereka membeli dolar Amerika, mm -mm. dolar Amerika itu sendiri akan bertambah kukuh. Mm -mm. Dan ini jadi penyebab direct sebab direct kepada contoh kita punya wang jadi bertambah mm -mm. lemah. Ya, jadi boleh kita simpulkan yang penyusutan nilai ringgit ini tidak menggambarkan kedudukan ekonomi secara keseluruhan, tetapi pasti ada kesannya kepada ekonomi secara keseluruhan. Apa kesannya, Cik Nazari? Okey kepada kesan ekonomi kepada negara kita uh. dalam keadaan kejatuhan ringgit ini uh. memang akan berlaku yang kita panggil pro and cons. Uh. Akan ada sektor uh, yang yang akan terjejas dengan uh. kelemahan ringgit uh. ini. Tapi dalam masa sama akan ada sektor yang akan mendapat manfaat uh. uh, daripada uh, kelemahan ringgit kita. Uh. Bagi contoh, uh, dari apa yang saya sendiri, saya di pusat Malaysia, mm -hmm. saya melihat kaunter-kaunter mm -hmm. yang berkait rapat dengan ekspor. Mm -hmm. uh, kaunter-kaunter ini menggambarkan kenaikan harga yang kuat. Mm -hmm. uh, dan juga kita boleh lihatlah kerana mm -hmm. kenapa harga-harga saham dia naik. Mm -hmm. Ada sebabkan syarikat-syarikat mm -hmm. ini mm -hmm. sebenarnya untung, mm -hmm. untung besar yeah. uh, disebabkan komosotan ringgit ini. Malaysia. Tetapi masa sama kita kena memahami uh, isbali itu ini. akan terdapat juga sektor-sektor lain ataupun dalam kes uh, rakyat Malaysia uh, akan terjejas dengan kejatuhan uh, nilai mata wang ringgit. Ini. Uh, seperti kita tahu kalau kita banyak uh, berbelanja barang-barang uh, uh, import import, import. import. Uh, harga barang, barang import akan secara automatik yeah. naik yeah, yeah. dan juga contoh yang selalu kita baca mm. siapa yang uh, melancung mm. ataupun hantar anak ke luar negeri yeah. mereka memang memang terkesan, terkesan. Mm. dan kita memang memahami uh, apa mm. yang berlaku kepada golongan golongan ini ya yeah. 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 jadi uh, bila Cik Nazari menyebut tentang uh, membeli barangan uh, tadi uh, saya kira inilah masanya untuk kita kembali menyemarakkan kempen beli barangan buatan Malaysia itu Awak nak mention ini, ha. saya rasa kalau kita boleh ingat balik, ha. Ha. kita pernah dulu... Pada uh, tahun 80-an dulu. Ha. Kan? Kita pernah ha. pun ha. kata beli barangan tempatan, yeah. beli barangan hmm. Malaysia. Saya rasa kalau itu mungkin kita boleh, di, boleh, di, boleh, boleh dikenalkan di, semula. Dijenamakan semula kempen itu. Yes. Ha. Dan Encik uh, Nazari sebenarnya uh, ramalan Encik Nazari lah. Uh, sebab uh, ini untuk meredakan mungkin kebimbangan mana-mana pihak pergerakan ringgit ini. Bagaimana Cik Nazari melihat ramalan Cik Nazari pergerakan ringgit ringgit ini sehingga penghujung tahun sekurang-kurangnya? Okey. Satu yang saya suka tekankan di mm. sini uh, selepas berlakunya tambatan mm. uh, ketika krisis ekonomi 97 98, 98. itu. Mm. Okey, ringgit ditambat pada mm. kadar 3.8% mm. kepada USD. USD. Uh, dan juga selepas itu malahan ringgit uh, berlaku pengukuhan kepada ringgit sehingga ke tiga ringgit dua belas sen lebih kurang. Mm. Ya, yeah? uh, maknanya pengukuhan yang kuat, pengukuhan yang kuat pada kadar yang kuat daripada tiga ringgit lapan ke tiga ringgit sepuluh. Mm. Jadi apa yang saya nak kaitkan, apabila mm. sekarang ni berlakunya kelemahan. Hmm daripada kadar tambatan tersebut yeah. RM3.8 ke RM4 ke RM4. Mm hmm. Sebenarnya di segi peratus kelemahan itu tidaklah besar, uh, besar sangat. Ha, ya. Maksud saya dibandingkan ya dipandingkan dibandingkan dengan, dengan maksud itu, itu pula. Ha, Jadi iya. saya rasa tidak ada apa yang buat macam nilah mm -hmm. eh, tidak ada apa yang saya rasa uh, sama ada rakyat mm -hmm. semua uh, perlu rasa, rasa bimbang. bimbang. Uh, kecuali kalau kalau berlakunya uh, mm -hmm apabila seperti balik seperti masa yang krisis dulu mm -hmm. berlaku banyak bank-bank membuang pekerja yeah. contoh ya mm -hmm. eh, mm -hmm. ataupun kita nampak memang ramai mm -hmm. golongan yang mm -hmm. terkesan ya yeah, yeah. ha, jadi saya rasa memang kena lakukan sesuatu yang mm -hmm. drastik mm -hmm. tapi buat masa ni saya rasa perkara itu tidak berlaku sebenarnya dia lebih bersifat sentiment. sentimen sentiment jadi yeah. sentimen ni yang perlu kita jaga kita mm -hmm. awasi buat masa ni mm -hmm. begitu juga masa ketika Uh, RM4 mula pergi ke paras RM4 sebelum dia berlaku semalam. Mm -hmm. uh, kita telah selalu maknanya kita semua ni mm. dah dah terlalu selalu mengatakan dia akan pergi RM4. Yeah. Uh, apa yang berlaku adalah sentimen yeah. uh, jadi dia pika uh, kalau cakap putih tu mm -hmm. self fulfilling prophecy. <laughs> ya. Yeah, yeah. Selolah dah semua orang nak dia berlaku, uh, dia dia berlaku dengan sendirinya. Azam <laughs> ha, ni seperti doa. Ya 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 jadi itu hakikatnya sebenarnya for, fokus rakyat Malaysia lah Kita uh, sentiasa bimbang dengan mata wang kita. Tetapi realitinya sebenarnya mata wang-mata wang lain juga sebenarnya turut mengalami penurunan berbanding dolar Amerika ini. Di mana dalam tempoh lima tahun sebenarnya rupiah telah susut 51% berbanding dolar, Australia 24% dan Euro pula 20%. Adakah ini bermaksud penurunan ringgit ini seiring penurunan mata wang negara-negara lain? Boleh kita kata begitu, Cik Nazari? Oh ya, itu lagi satu yang saya suka tekankan di ha -ha. sini, sebab sekarang ni balik isu sentimen ni ya, ya. yang paling mengganggu sentimen ya. sekarang ni adalah rakyat si. Malaysia ya. Kebanyakan kita ni orang-orang ya. biasa ni kan ya, ya. yang sangat selalu fokus kepada kenapa ringgit begitu lemah ya. dan dan adakah ia berkait dengan sesuatu perkara situasi semasa situasi dan sebagainya. Semasa. Ya. Tapi apa yang saya lihat seperti isu dah quote tadi kan ya. ia bukan hanya bukan uh, isu terpencil. Ya. Uh, ke Kejatuhan ringgit ni ni kan hanya eksklusif ni, ni kepada Malaysia saja. Ha, bukan sahaja. hanya kepada Malaysia saja. Ya. Ia berlaku kepada sebahagian negara lain. Walaupun kita faham hmm. sebahagian negara lain malahan dia lebih mengukuh. Hmm. Ha, tapi dalam isu kita bertambah lemah dengan USD ini, hmm. kita bukan terpencil. Ha, ia, ia saya lupalah nak quote tapi banyak negara-negara lain terutama pengeluar minyak. Ah ha, ha, ya. ya, kita kaitkan balik, hmm. ha, ia adalah kerana pengeluar minyak Mm. Mereka sama macam kita. Yeah. Mereka mendapat pendapatan yang jauh lebih berkurangan sekarang mm. menyebabkan uh, nilai mata wang mm. mereka sendiri jatuh. Mm. Jadi kita dah tahu isu utama kelemahan ringgit sekarang ni mm. adalah hanya berpunca kerana harga minyak mentah yang jatuh. Kesan langsung dari Kesan langsungnya. Dan di situ saya rasa tidak ada siapa yang boleh membuat sesuatu sebab mm. kita kita menjual mm. uh, minyak pada pada pasaran pada harga pasaran Terbuka. ya yeah, dan kita tidak boleh uh, meng mengawal uh, kuasa kawalan itu bukan di pihak ah, bukan di pihak kita kita lah. sebagai negara pengeluar yeah, yeah. dan uh, rizab negara juga cik nazari sebenarnya uh, dilaporkan menyusut di bawah paras 100 bilion dolar Amerika sehingga 31 Julai lalu ekoran campur tangan bank negara untuk menstabilkan ringgit adakah kadar rizab ini mampu menampung usaha menstabilkan ringgit ini secara berterusan cik nazari Okey, sebenarnya saya telah menjawab beberapa kali sebelum ini pun tentang isu bank negara masuk ke pasaran ke pasaran terbuka untuk mengawal mengawal kelemahan ringgit. Sebenarnya ada satu isu lain di mana bila masuk ke pasaran terbuka uh -huh. sebenarnya di pasaran terbuka tu ramai uh, dipanggil spekulator. Yeah. Uh, kalau saya suka mengulang balik ini <laughs> seperti dulu tu <laughs> yeah, yeah. kita sehingga menyebut sehingga menyebut tentang uh, George Soros. George Soros penyanggap mata wang. Sebenarnya yeah. itu memang kerja dia orang, kerja yeah. dia orang apabila mana-mana bank pusat mm. uh, cuba cuba mengekang kejatuhan mm mata wang mereka mm -hmm. tidak kira Malaysia atau di mana saja mm -hmm. dia tidak eksklusif yeah. dia bukan kerana penyengat mata wang ni tak suka dengan Malaysia M mensasarkan saya tidak dia, kita. Dia, dia tidak dia mm. tidak mm. mensasarkan mana-mana negara yeah. dia cuma mensasarkan cara mereka berniaga di, di pasaran mata wang mm -hmm. kalau mana-mana bank pusat masuk mm -hmm. mereka akan go against uh, uh, dan mm -hmm. selalunya memang mereka menang <laughs> yeah. contoh yang terbaru ni mm -hmm. apabila mereka telah menghidu bank mm -hmm. negara akan masuk pada kadar RM3.80 lebih kan. Ha uh -huh. sekarang apa jadi? Ya, Memang betul. dah sampai RM4. Uh -huh. Jadi jadi apa yang saya suka uh, uh -huh. share kat sini, uh -huh. uh, bank negara perlu melakukan apa yang mereka perlu lakukan. Uh -huh. Tapi dalam kes ini mereka mungkin perlu berhati-hati uh -huh. seperti sebut tadi, uh, kadar reserve bertambah turun. Betul. Kita tak nak uh, kadar reserve kita terus turun uh -huh. disebabkan kita uh -huh. kita kalah dengan uh, uh -huh. dengan uh, apa yang spekulis spekulator ni. Ya. Cik Nazari, penurunan ringgit ini adakah kesannya kepada pergerakan Bursa Malaysia? Ha, ini pun satu aspek hmm. uh, yang okay. dibimbangi. Okey. Okey. Uh, perkara itu sebenarnya memang telah pun berlaku. Hmm. Saya memang di pasaran saham ya. dan saya memang menganalisa hmm. pergerakan pasaran saham terutamanya hmm. dalam bentuk indeks. Indeks hmm. komposit kita pada minggu lepas sendiri kita melihat indeks bertahan mm -hmm. dan kita memanggil paras sokongan 1700 mata mm -hmm. okey mm -hmm. tapi oleh kerana kelemahan ringgit pada minggu ini mm -hmm. dia terus menjejaskan uh, indeks bursa Ada malaysia jika. sehingga jatuh di paras 1700 mata uh, dan setiap hari kejatuhan tu agak kuat Hmm. Jadi kejatuhan yang kuat pada ketika ini seperti soalan hmm. you hmm. memang berkait rapat, memang berkait 100% disebabkan oleh kelemahan kelemahan ringgit. ringgit Malaysia. Hmm. Suka suka juga saya uh, tekankan di sini, penyebab utama pula kenapa berlakunya kejatuhan Bursa Malaysia, kejatuhan saham hmm. oleh kerana kelemahan ringgit hmm. eh? Ini sebenarnya berpunca daripada pelabur-pelabur asing. Hmm. Mereka mereka tidak, ing tidak nak kerugian uh, di dalam bentuk uh, pertukaran wang. Mm. Kerana mereka terpaksa membeli dan nilai saham itu dalam yeah. ringgit Malaysia. Yeah. Betul. Kalau, kalau harga saham itu terus jatuh, jatuh di dalam ringgit yeah. Malaysia, yeah. mereka akan terus rugi. Uh, ringgit Malaysia tambah lemah mm. dan di situ saja mereka akan rugi. Mm. Jadi mereka uh, keluar Ingin dulu. Mengelak uh, untuk mengelakkan itu, mm. mereka menjual dulu. Mm. Uh, balik tapi kita faham di sini uh -huh. mereka bukan menjual saham-saham tersebut disebabkan uh -huh. uh, ekonomi kita yang tak elok. Ya. Yeah. Uh, okay? Tapi kerana hanya kerana sentimen ini mungkin. Ah, uh, uh -huh. ringgit. Sentimen ringgit. kelemahan ringgit uh -huh. tu yang menyebabkan mereka menjual dahulu. Uh -huh. Tapi kami yakin uh, apabila ringgit mula uh, kukuh uh -huh. ataupun mula kuat semula uh -huh saya yakin pelabur-pelabur asing akan kembali uh, hmm. membeli saham-saham hmm. di Bursa Malaysia. Yalah, uh. resam kepada pelabur ni memanglah dia kalau dalam bahasa Inggerisnya play safe. Ya. Ah uh, itu sebenarnya. Uh. Dengan uh, sebenarnya keadaan pasaran saham semasa ni Cik Nazari. Uh. Apa hala tuju bursa tempatan kita ketika ini? Okey, uh, nasihat uh, mungkin Cik, Cik Nazari uh, kepada pelabur-pelabur okay. ni. Okey, daripada apa yang saya lihat, uh. tekanan, tekanan uh. jualan uh. disebabkan oleh sentimen yang lemah buat masa ini masih berlaku buat masa ini masih mm. berlaku. Mm. Jadi saya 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 percaya kepada pelabur-pelabur lebih baik mereka uh, kalau cakap komputer itu wait and see. Mm. Uh, lihat dulu mm. di, di mana para sokongan itu akan datang. Mm. Maknanya buat masa ini belum ada. Saya mm. lihat para sokongan mm. dia berkait rapat balik dengan dengan mm -hmm. ke, kelemahan ringgit tadi. Mm -hmm. jadi kalau ringgit dah mula stabil, mm hmm saya percaya abrusan Malaysia sendiri akan mula stabil Sekali dan gos. ketika itulah pelabur mm -hmm. sepatutnya sepatut pula mengambil peluang mm -hmm. membeli mm -hmm. ketika harga-harga saham sekarang ni kita lihat memang murah. Murahnya. <laughs> ya. Jadi ada ada juga kesan-kesan positifnya dan sebenarnya penjelasan Cik Nazari hari ini bagi saya tak banyak sedikit pun meredakan sebenarnya kebimbangan atau memperbetul persepsi orang ramai yang mungkin tidak tahu uh, secara teknikalnya apakah sebenarnya uh, hakikat uh, pergerakan mata wang hakikat uh, pemukuhan ekonomi adakah kesannya langsung atau tidak jadi cik Nazari sedikit sebanyak telah pun memperjelas yang sebenar-benarnya uh, ini bukan eksklusiviti ataupun kesan yang hanya ditanggung oleh Malaysia tetapi sebenarnya adalah uh, yang patut kita tekankan di sini kita negara pengeluar minyak apabila terdapat kesan kejatuhan harga itu ia memberi kesan kepada semua negara pengeluar minyak yang ada jadi apa pun terima kasih Cik Nazari seorang penganalisis pasaran Cik Nazari Rosli sudi memperjelaskan dan mungkin kita akan menjemput lagi Cik Nazari untuk lagi penjelasan selepas ini terima kasih Insyaallah.